Okey, Assalamualaikum Ni isu yang cukup lama lah cerita dia Sekali imbas dia kata nampak macam Memang nampak macam ori lah Malaysian pas untuk masuk Pas masuk immigration JPJ. apa ni Apa ni jabatan immigration dah cerita dia Aku pernah kerja dengan satu company Kita orang buat dokumen Kita orang buat untuk sistem untuk JP, Apa ni jabatan immigration dah cerita dia dan uh, company ni cerita dia ada banyak-banyak benda yang dia ada banyak dalam team tu dia buat kita buat sistem kita buat apa ni visa dan pasport dan sebagainya dan salah satu daripada tugas kita orang ni cerita dia ada berapa orang ajalah dia, dia tu ialah membuat font kan ha? hanya font tertentu saja yang hanya milik Jabatan Immigration yang lain bukan milik Jabatan Immigration tapi ialah benda-benda macam tu pun boleh ada orang palsukan sebab kalau dia orang boleh cuba untuk create balik font tu cerita dia. Kan? Maknanya kata katalah masa aku di department tu cerita dia, aku ada beberapa orang yang memegang benda tu. Tapi kalau aku tak buat, mungkin ada orang lain yang bolat atau ada yang lain yang bocor. Wallahualam bisawab. Kes ni dah lama dah. Kes-kes macam pemalsuan dokumen-dokumen ni aku bukan tak biasa tengok. Aku biasa tengok untuk uh, jabatan untuk apa ni lembaga hasil punya dokumen. Aku pernah tengok apa apa dokumen palsu. Uh, banyak jabatan kerjaan cop cop apa sebagainya even plaza tol pun ada risik-risik palsu untuk kegunaan driver lori dan sebagainya yang tak nak lalu tol tapi nak claim tol dengan syarikat-syarikat dia orang. Oh, aku pernah jumpa tu dia orang beli printer yang khas. Dia ada apa ni toner spesifik, tool tool yang spesifik, printer printer yang spesifik, software yang spesifik. Dia orang dia orang ada team-team yang bagus. Betul lah macam ni. Dia pun ada dia pun ada kepakaran apa ni daripada hierarki dia orang, orang ni buat bagai ni, orang tu buat bagai tu. Itu ini yang sindiket inilah cerita dia. Ini aku cerita sindiket yang besar. Aku tak cerita sindiket kecil-kecil yang macam yang buat pemasuan untuk tol dan sebagainya, tu kan cerita dia, awal ah, banyak jadi dia yang membuat pemasuan apa ni pemasuan CJ sakit, suci sakit pun ada, aku tengok macam-macam dokumen Nak, kalau kau cek memang real tak, itu belum lagi yang pemasuan-pemasuan masa dulu lah, sistem-sistem dokumentasi untuk universiti dan sebagainya untuk apa ni, akademiknya cerita dia pun ada juga, aku dah tengok macam-macam kan -macam. Memang canggih. Kalau kau tengok memang, wah, dasar betul cerita dia. Dia orang boleh menghasilkan apa saja dokumen macam asli, real sebiji. Cuma ada lah beberapa yang, apa ni, benda feature-features yang tak masuk dalam tu cerita dia. Features keselamatan dan sebagainya cerita dia. Kan, memang grafik dia orang bayangkan untuk contoh lah kita, kita, aku ceritakan tentang apa nak buat yang, apa pemalsuan, apa resit tool sebagainya peralatan untuk buat per, apa pemasuhan resit tol saja tu pun dah bercecah 20,000, 30,000 dari segi komputernya, dari segi softwarenya, dari segi printernya, dari segi dakwatnya, cerita dia. Oh gila, kertas-kertas saja. Kertas-kertas pula ke tu ada spesifik-spesifik kertas pula tu, cerita dia. Ah, kau bayangkan. Aku tak nak cerita pasal yang uh, apa, apa tiket yang sekarang ni tiket dulu. Cerita dia ingat tiket dulu yang ada magnetik kecil tu kan kertas-kertas tu cerita dia. Ha itu pun orang buat. Bayangkan dokumen-dokumen tu -dokumen itu pun orang buat cerita dia. Masuk habis tu. Memang canggih kan cerita dia. Itu kalau kau tengok kalau kau tengok lagi orang yang buat apa ni uh, paspor palsu apa di sejak nak palsu sejak kelahiran palsu apa ni apa ni lesen mandu apa lagi dokumen apa saja dokumen yang boleh dibuat dipalsukan dokumen insurans dokumen segala-galanya boleh dibuat jadi dia memang kepakaran dia orang dasar jadi dia harga ha dan di sini dikatakan harga bayaran antara 100 hingga 5000 bergantung pada jenis dokumen betul Malah ada setengah-setengah dokumen tu sampai mahal lagi. Dokumen kelahiran bayi pun ada orang boleh palsukan. Cerita dia. Oh dokumen. Macam-macam lah cerita dia. Dasar dia orang. Dia orang. tapi dia cerita dia memang betul macam dia cakap lah. Tak boleh tiru satu batus lah. Betul. Ada setengah tu boleh tiru. Tapi kertas-kertas dia pula tak boleh tiru. Kalau boleh kertas tiru pula buat pula tak matching cerita dia. Bila dakwat tak matching, fon, pula tak matching. Ada-ada macam-macam lah semuanya cerita dia. Untuk keselamatan biasanya setiap satu, satu jabatan tu buat account sendiri jadi kan. Dia kata dalam kes yang ini dia kata je Officer ni kan cerita dia. Uh, tiga warga Cina dan seorang warga Filipina di lokasi tujuh lokasi Ceras, Mid Valley, Desa Pandan, Taman Mida, Sungai Besi, Sepang dan Mandat Estate gitu dia. Kan. Peralatan dan juga apa ni wang tunai, dokumen sebagainya dengan kereta mewah dan anggar 1 juta. Ini sikit je. Ni baru dapat tu tangkap cerita dia. Hmm, memang sebenarnya nak buat benda-benda macam ni memang huh gila mahal bah cerita dia. Tapi tapi boleh buat cerita dia. Aku tak kata kau tak lah, cop-cop getah, cop-cop besi, cop-cop apa segala boleh buat cerita dia. Tak terkejutlah sebab tu. Benda-benda ni tak aku kata bukan benda tu cerita dia. Macam contohlah macam ni kan. Kata-kata macam ni dokumen macam ni, font, security. Hmm. Kau bayangkan uh, apa ni panggil istilah dia uh, Magnetic ink. Ha, dia panggil magnetic ink. Kalau untuk kat cek tu pun. Orang boleh buat juga. Tak ada masak. Tak ada tu. Tak ada benda lah cerita dia. Kan. Tak terkejut lah cerita dia. Tambah lagi kata-kata undi cerita dia. Memang ada kepakaran untuk buat dia cerita dia. Aku pun ada sedikit lah kepakaran. Tapi aku taklah menjurus ke arah benda ni. Tapi kenyataan dia beginilah cerita dia. Hmm, memang masalah-masalah cerita dia. Apa-apa pun. Kita kena berhati-hati cerita dia kita kena melindungi negara ini dari segi semua segi gitu dia. Kita kita kena melindungi negara ini dari segi keselamatan dan sebagainya. Okey, assalamualaikum.